Masuk kelas. Alright, so assalamualaikum. Apa khabar semua? Sihat ataupun tidak? Cuba give comment sikit, ready ataupun tak ready untuk kelas index kita. Cikgu akan explain about basic, about dia punya objektif. Maksudnya kenapa awak nak kena belajar index? Itu very important. Cantik eh, warna pink. Basic, lepas tu dia punya objektif. And then ready eh? Okay, right. Basic, dia punya objektif, dia punya formula, and then dia punya untuk kebat question. Okay, macam mana dia keluar. So, empat benda tu awak akan pro untuk hari ini kalau awak fokus dengan baik. Okay, Nurul Jihad ready, Nurul Jihad ready. Eh lah, semua Nurul Jihad ya? Yang lain ready ataupun tak ready? Bila cikgu mulakan? Tujuh orang eh? Yang lain ready ataupun tak ready? Kita akan belajar basic, kita akan belajar objektif, kita akan tengok formula. And then okay, alright, bismillah. So, kita mulakan eh, tuan-tuan semua eh, Nur ready, Ikram ready. Okay, index eh untuk hari ni eh. Okay. Wih, lepas index kita akan main polygon. Wih, banyak gini kita punya kelas. Linear. Mungkin episod algebra ni 200 episod kot. Mungkin lah. Okay, so kita main index. Eh, satu balik. Oh. Okay. Alright. So, untuk soalan yang pertama. Itu soalan yang pertama. Tengok betul macam mana cikgu buat. Itu soalan yang pertama. Tengok betul-betul cikgu buat macam mana. Alright. Dan siapa yang dah masuk, tolong beritahu dekat dalam grup WhatsApp. Siapa yang dalam grup WhatsApp, cepat masuk. Cikgu dah nak start kelas ha, sebab kita masuk cepat. Sebab kalau tak cukup participant, cikgu rasa kelas algebra ni Perlu di stop kan. Sebab cikgu kosongkan masa cikgu. Satu hari satu jam, khas untuk korang semua kan. Khas untuk korang semua. Jadi ush, macam ni eh. Cikgu eh, okay, alright. So kita mulakan eh. Okay, untuk index, benda yang pertama sekali awak kena faham, Index, benda yang pertama sekali yang awak kena faham, Dia adalah kuasa. Okay, kuasa yang kita nak tambah tolak, darab, bahagi. Empat benda tu. Okay, empat benda tu yang kita nak kena tambah, tolak, darab, bahagi. Contoh kita buat eh. 2 kuasa 1 darab 2 kuasa 3. Jadi dia terbalik dengan algebra. Dia terbalik sikit, tapi jangan pening. Dia sikit je terbalik. Sikit sangat. Kalau awak nak pening bahagian ni, macam tak adil lah. Macam tak adil untuk awak punya minda awak. Ha, jangan sekatkan minda awak dengan benda-benda yang kecil je. Ha, bila benda yang terbelit sikit, awak terus cakap susah. Ha, awak kalau awak block, awak punya mind susah nak buat soalan-soalan yang berat nanti. Okay. So, macam ni eh. Tengok eh. Orang-orang muka cikgu hari ni bersinar-sinar lah. Okay. So, kalau dia darab, indeks kita akan tambah 1 tambah 3. So akan jadi 204. Okay, ini simple. Okay, kalau bahagi, indeks kita akan tolak. Okay, ini basic gila. Okay,
kuasa, indeks maksudnya kuasa eh. Tolong pegang betul-betul cikgu punya perkataan. Indeks ni adalah kuasa. Kalau bahagi dia akan tolak. Okey. Yang paling menarik sekali, apa akan jadi? Apa akan jadi kalau indeks kita tambah? Contoh 2 kuasa 2 tambah 2 kuasa 5. Adakah kuasa kita nak kena darab? Adakah kuasa kita nak kena darab? Okey, cuba tolong bagi tahu. Ini berapa jawapan dia? Ha, ini persoalan yang ramai sangkut. Apa akan jadi kalau indeks kita macam ni? Duration. Okay. Apa akan jadi? Delaying ni boleh tahan ni. Oh, tak sampai lagi. Ni dah petak lah kan? Ha. Tak petak lagi. Boleh tahan lah, 10%. Okay, berapa orang boleh jawab? Berapa orang yang ada dalam kelas? 11 orang yang ada dalam kelas. 29. 29. Yang lain? Yang lain berapa dapat? Yang lain berapa dapat? 22 tambah 25. Tengah kereta. Ni simple je cakap begini. Tekankan kereta. Ini basic ni. Bukan cikgu nak kenakan korang, tapi ini basic. Darab kan? Try lah, try buat darab. Kalau awak tekankan kereta, tengok. Ikram. Tak apa, awak salah sekarang, it's okay. Tak ada masalah. Ikram dapat 29. Arif dapat 20. Yang lain? Cuba kira. Berapa kalau 2 kuasa 2 tambah 2 kuasa 5? Kalau awak betul nak main index, awak kena clear cut benda ni. Awak kena clear cut that thing. Kalau tak, awak akan berserabut sepanjang hayat. Sepanjang hayat. Sepanjang hayat awak. Sepanjang hayat awak. Awak akan berselerak, akan berterabur. Akan serabut lah. Awak punya kehidupan kalau awak tak clear yang ni. Jiha 36. Insyirah 36. Insyirah 36. Okay, pastikan awak share dekat wall Facebook awak tau. Sebab apa cikgu tak ada ulangan benda ni. Nanti sebab live kita ada banyak. Setiap hari ada live cikgu Syah, ada live cikgu Najmi, ada live cikgu Din. Terlalu banyak. Kalau awak nak cari balik susah nanti. Make sure awak share dekat wall awak untuk kelas ni. Okay, alright. So Ikram tukar 36 pula. Okay, alright. Okay, dengar betul-betul apa cikgu nak beritahu. This is rahsia. Rahsia. Bukan rahsia lah. Kalau awak tahu, awak separate that knowledge kepada semua orang. Okay. Di dalam topik index. Di dalam topik index. Tidak ada tambah dan tolak. Boleh. Di dalam topik index, tiada tambah dan tolak guys. Tambah dan tolak hanya ada kat dalam admit bahagian log. Log. Siapa yang ambil admit, barulah awak take care about this. Ni dalam topik log. Jadi untuk matematik biasa, dia tak akan ada tambah dan tolak. Memang awak tekan kalkulator boleh dapat. Tapi kalau cikgu letak unknown, macam mana awak nak buat? So 5 tolak X04. Awak tak boleh buat. Betul? Kalau tekan kalkulator 205 tambah 202, awak akan dapat 36. Betul? Yang ni betul. Ini betul. Arif mungkin dia dia buat salah. Tapi it's okay. Tapi it's okay. It doesn't matter. Kalau salah sekarang, tak ada masalah. Okay? Awak dapat point cikgu. Di dalam topik yang kita nak kena belajar sekejap lagi, hanya ada darab dan bahagi. Tambah dan tolak tidak termasuk. Okay. Faham? Faham atau tidak? Tambah dan tolak tidak termasuk. Okay. Dapat? Apa yang cikgu sampaikan ni? Ni apa ni?
fucking barang ini. Okay? Dapat apa yang saya cuba sampaikan? Tambah dan tolak hanya ada dekat dalam Max tau. Untuk topik lock. Sekarang awak adalah, bukan topik lock. Sekarang awak topik index matematik tau. Bukan Max. Siapa yang ambil Max, dia kena ambil tahu lah benda ni. Siapa yang tak ambil Max, dia tak perlu ambil tahu. Okay. Adakah awak dapat apa yang cikgu cuba sampaikan? Adakah awak dapat apa yang cikgu cuba sampaikan? Boleh? Okay, semua faham eh? Okay, semua faham. Okay. Kalau semua faham, cuba tumpukan sepenuh perhatian dekat question yang cikgu akan bagi sekejap lagi. Okay, ini cikgu pergi very basic tau. Cikgu pergi sangat basic. Cikgu pergi sangat basic supaya awak tak terpinga-pinga lepas ni. Okay? Okay. So, tengok betul-betul muka cikgu. Tengok betul-betul muka cikgu. Okay. Okay. So kita akan mulakan dengan question basic yang awak kena faham. Yang pertama, yang pertama adalah, tengok betul-betul eh. Okay. Yang pertama adalah index yang awak akan belajar sekejap lagi hanya melibatkan darab dan bahagi. Tambah dan tolak tidak termasuk. Itu yang pertama. Yang kedua, indeks yang awak akan belajar sekejap lagi akan melibatkan unknown. Okay. Basic yang seterusnya adalah indeks yang awak akan belajar sekejap lagi. Indeks yang awak akan belajar sekejap lagi. Dengar betul-betul. Ada beberapa disiplin yang awak kena ikut. Kalau tak, indeks awak akan berselerak, akan berserabut. Okay. So, point yang pertama cikgu juga harap semua orang dapat. Okay, untuk point nombor 2 cikgu. Ini basic eh. Untuk point nombor 2 cikgu. Awak tengok ni, cikgu nak tunjuk dekat awak. Adalah berkaitan dengan disiplin dia. Disiplin di dalam indeks sangat penting. Disiplin di dalam indeks adalah sangat-sangat super penting. Sebab indeks ni dah dekat-dekat nak masuk AMAT tau. Aha, siapa yang tak ambil AMAT dia tahu lah. Indeks ni dah dekat-dekat nak masuk AdMax. Okay, indeks ni dah dekat-dekat nak masuk AdMax. Okay. So, awak tengok betul-betul. Yang pertama. Tadi basic yang pertama dapat. Okay, basic yang kedua. Basic yang kedua. Indeks. Ni. Indeks maksudnya kuasa eh. Tolong pegang. Indeks maksudnya kuasa. Kuasa hanya boleh tambah atau tolak. Hanya boleh tambah atau tolak apabila base sama. Salin lah. Kalau kau tak salin, rugi. Apabila base sama. Maksud cikgu base sama dekat sini adalah sekejap eh. Ok, maksud cikgu base yang sama dekat sini adalah contoh 2 kuasa 4 darab dengan 2 kuasa 5. Ini maksudnya base. Bawah tu maksudnya base. So awak akan tambah dia punya kuasa, awak akan tambah. Okay, itu awak tahu, cikgu yakin awak tahu sebab sekarang dah bulan berapa kan? Dia dapat 2 kuasa 9. Tetapi kalau 2 kuasa 3 darab 4 pula darab Allah, ni nombor apa ni? Darab 5 kuasa 9 tak boleh. Tak boleh.
dua basic ni awak kena pegang. Maksudnya dia mesti tambah ataupun tolak di dalam family yang sama. Okay, contoh macam X kuasa 8 darab X kuasa 7. Okay, ini boleh, awak akan dapat X kuasa 15. Kalau X kuasa 2 darab Y, ini tak boleh. Kalau X kuasa 7 bahagi X kuasa 2, boleh, awak akan dapat X kuasa 5. Bahagi dia tolak. Okay, setakat ni awak clear? Dua benda ni cikgu nak awak faham. Dua benda ni cikgu nak awak betul-betul faham macam mana perjalanan dia. Okay, alright. Okay, dua basic ni awak pegang dulu. Kita buat soalan yang pertama. Okay, jom. Jom kita buat soalan yang pertama. So M sama dengan 3/2. Okay, kecil kan? Sekali lagi, sekali lagi. M 3/2. Okay, M 3/2, dia boleh, dia soalan dia cakap boleh ditulis. Ni bukan indeks lagi, dia nak bagi tahu awak dia punya arrangement dulu. Cikgu nak awak faham dia punya arrangement dulu. Boleh ditulis sebagai, okay, cikgu nak awak jawab A, B ataupun C eh. Okay, jawapan A dia adalah dia bagi kata M squared per 3. Jawapan B dia adalah M squared ni 3. Jawapan C dia adalah M 3 squared. Jawapan D dia adalah M kuasa 3. Okay, A, B ke C ke D? Siapa berani jawab? A ke B ke C ke D? A adalah M kuasa 2 bracket D, D Insyirah Ikram dapat D, Tasnim D, Zul B. Okay, alright, very good, it's very good, very good. Okay, apa jawapan yang cikgu beritahu nanti, kalau awak jawab salah tak ada masalah. Cikgu pun dulu sama macam awak. Cikgu dulu, nanti cikgu cerita lah macam mana cikgu dulu, macam mana cikgu, cikgu jatuh ke dalam bidang matematik ni. Ha, cikgu pun dulu macam awak juga. Okay, alright. So jawapannya adalah D. D eh. Okay, sebab apa? Sebab lepas ni eh, bila soalan keluar M 1/2 dia sama dengan M macam ni. Okay, ini basic number 1 yang awak kena clear di dalam jiwa awak. Okay, bila M kuasa 1/2 sama dengan punca kuasa M, sama. Okay, tapi kalau M 1/2 awak pindahkan nanti, kita belajar algebra, kita pindahkan, pindah dia akan jadi M squared. Ini kalau pindah, ini kalau pindah, ini dalam topik kita sekarang semalam, rumus algebra. Okay, sekarang kita nak main yang index. Dia tak melibatkan pindah-pindah, dia melibatkan tukar-tukar. Okay, so jawapan dia adalah D eh. So M 1/2 bersamaan dengan punca kuasa M. Kalau dekat atas-atas M ni ada perkataan 3/2, awak akan buat 1/2 dulu, jadi M kuasa, M kuasa 3. Okay, dekat atas ni, sini adalah M punya kuasa eh. Boleh, M punya kuasa. Fraction adalah punca kuasa. Sekali lagi cikgu ulang, kalau cikgu ambil X 4/3, okay, di bahagian fraction, denominators ni, dia adalah punca kuasa. Punca kuasa yang 4 ni adalah, adalah kuasa. Boleh, so awak akan buat X kuasa 4, X kuasa 4 punca kuasa 3. Boleh? Okey, boleh, boleh. Untuk untuk basic yang pertama. Untuk basic yang pertama, boleh ataupun tak boleh? Untuk basic yang pertama, cikgu tak nak awal-awal ni awak sangkut, nanti awak akan sangkut the whole story.
cikgu tengah nak lukiskan something dekat awak. Nanti awak akan sangkut whole story, jadi kesian lah awak eh. Okay? Alright, boleh? Boleh? Okay. Okay, Farina cakap boleh. Farina seorang je yang boleh eh. Okay, so tolong jawab dekat cikgu. Cikgu buat P dua kuasa 8. Kalau cikgu nak tukar dalam bentuk indeks dia, cikgu nak tukar dalam bentuk, berapa dapat? P dua kuasa 8. Berapa dapat? Berapa dapat? Come on. P2 kuasa 8 dapat berapa? Atas adalah kuasa, bawah adalah punca kuasa. Ha, ini cikgu cakap. Cikgu pernah ada satu student, student tingkatan 5. Student tingkatan 5 eh. Ha, orang bayangkan tak, beberapa bulan lagi nak exam, benda ni dia tak boleh buat. Cikgu cakap, kalau awak pergi jawab SPM tanpa tahu benda ni, awak macam pergi ke medan peperangan untuk bunuh diri. Ha, macam tu lah. Okay, alright. Berapa jawapan? Kalau basic ni awak tak boleh, jangan jangan ada hati untuk pergi bijak dewan SPM tu, atau nak pergi jawab PT3 ke. Awak seperti pergi berperang tak bawa senapang, tak faham tak? Orang boleh tembak awak, senang je. Awak akan terkubur dekat medan peperangan tu. 8 punca P kuasa 2. Jawapannya adalah, Farina is a good try. Zul Azra is a good try. Is a good try. Is a good try. Salah tak apa. Salah tak apa. Don't worry. Salah tak apa. Okay, salah tak apa. But it's a good try. It's a good try. Okay. Jawapannya adalah salah. Salah is a good try. Don't worry. Okay. Basic yang ketiga adalah awak kena mudahkan dulu awak punya benda ni. Pastikan awak kena mudahkan dia dulu. Boleh? Cikgu akan mudahkan dia dapat 1/4. Okey, boleh? Mudahkan je lalu 1/4. So awak akan dapat P kuasa 1 punca kuasa 4. Boleh? Jangan sesekali awak tak mudahkan dia. Boleh? 3 knowledge penting ni cikgu dah bagi tahu kat awak eh. 3 knowledge yang penting cikgu dah bagi tahu awak. Dan satu ni awak nak tulis boleh, tak nak tulis boleh. Kalau nak nampak pro tak payah tulis. Tulis pun tak ada masalah. Okey. Okay, Nurjiha, Tasnim, Farina, Zul is very good try. It's, don't worry. Kalau salah sama, cikgu lo di umur awak beratus-ratus kesalahan cikgu buat untuk cikgu duduk di tahap cikgu ni. Okay, alright. So yang mana baru, yang mana belum kenal cikgu? Yang mana belum kenal cikgu? Cikgu khas, cikgu punya specialist adalah dalam bidang nama cikgu Rafat lah eh. Nama cikgu Rafat. Cikgu punya specialist adalah dalam bidang matematik, khas untuk pelajar-pelajar yang gagal. Yang gagal ni. Cikgu ajar student yang gagal. Yang pandai cikgu tak ajar lah. Cikgu punya specialist adalah dalam math therapy eh. Math therapy dekat dalam Aster ni. Jadi cikgu jumpa ratusan pelajar. Cikgu jumpa ratusan pelajar yang markah dia daripada 12, 13 matematik. Akhirnya bila algebra dia kuat, dia boleh dapat 80 ke atas. Don't worry. Okay, so kita pergi kepada two question. Okay, 7 the power of x equal to 49. Siapa yang nak kenal lagi cikgu, awak masuk website, adalah cerita pasal cikgu. Awak akan tahu macam mana perjalanan cikgu sampai ke Aster ni. Cikgu dulu, siapa yang tingkatan 5 ni, cikgu dulu waktu
waktu cikgu sekolah, cikgu minat gila. Waktu zaman cikgu dulu tau. Ha, zaman cikgu dulu, zaman awak ni mungkin dah tak ada cerita tu. Ada dengar, dah dengar cerita ni. Cerita ni best. Cerita cikgu, macam mana cikgu, macam mana cikgu belajar dulu. Dah dengar, tak ada dengar. Cerita ni best. Mungkin inspiration untuk awak. Dan awak pun boleh apply dekat apa yang awak suka sekarang. Okay, zaman cikgu dulu ada keluar satu cerita adalah Fast and Furious. Fast Furious 1 zaman cikgu dulu, 10 tahun lepas. Nak dengar tak cerita ni? Nanti cikgu tunjuk bukti dekat korang. Nak eh? Okay, zaman cikgu dulu ada satu cerita ni, Fast Furious. Dan sekarang ni pun ada, tapi dulu yang pertama kan ni. Waktu tu cikgu tingkatan 5, cikgu tak silap. Cikgu memang minat gila cerita tu. Sebab cikgu ni lelaki lah. Lain lah kalau yang perempuan, lain lah. Sebab cikgu minat gila kereta tu. Minat gila kereta tu. Kereta yang diorang-diorang pakai. Minat gila kereta yang diorang-diorang pakai tu. Sampailah satu hari cikgu tulis dekat dinding, aku nak dapat 9A. Dan aku nak kerja bagus-bagus. Dan aku nak beli kereta tu. Apa yang awak tahu kan cerita Fast Furious yang kereta dia laju tu kan? Awak tahu kan cerita dia? Ha, kan cerita dia laju. Aku nak belajar sebagus yang mungkin. Aku nak dapat 9A. Ha, nanti cikgu tunjuk result SPM juga. Ha, mungkin habis kelas nanti cikgu tunjuk result SPM juga ada depan dinding ni je. Ha, juga bilik cikgu. Awak dapat bayangkan tak? Pada tahun 2015. Pada tahun 2015 cikgu berjaya beli kereta yang ada dekat dalam movie tu. Awak nak tengok kereta tu? Awak nak tengok kereta tu? Ha, cikgu berjaya beli kereta yang ada dalam movie tu. Movie Fast and Furious tu cikgu berjaya beli. Maksudnya cikgu tanamkan impian. Dan cikgu punya kos belajar dekat universiti pun adalah kos mechanical engineering. Awak tengok berapa minat cikgu dekat dalam engine. Ha, maksudnya aku nak belajar betul-betul, aku nak pergi luar negara, aku nak kena belajar. Dan selepas cikgu belajar mechanical engineering, khas specialist dalam enjin kereta ni. Ha. Siapa nak tengok gambar kereta yang cikgu beli? Kereta ni adalah the dreams come true. The word dia sangat sangat betul. Dreams yang cikgu buat, cikgu usaha sebagus boleh. Sebab apa? Sebab nak beli kereta tu is not easy tau. Bukan senang nak dapat. Kalau you ada duit pun, you tak akan boleh dapat. Ha. Okay. Siapa tengok kereta tu? Sebelum nak masuk index ni. Sebab index ni perlukan apa? Sebab index ni dia perlukan satu jiwa yang matematik ni dia perlukan jiwa. Okay, cikgu tunjuk awak eh. Dia punya kereta eh. Haa, ni. Okay, cikgu tunjuk kat awak eh. Haa, ni dekat Instagram cikgu lah eh. Ni, awak tengok kereta ni. Ha, ini kereta yang apa cikgu cakap? Ini kereta yang cikgu idam-idamkan dari cikgu tingkatan 5 sampailah umur cikgu tahun 2015 tu, umur cikgu 23 24 macam tu. Cikgu berjaya cari dan miliki keretanya. It's not easy lah untuk dapat. Jap, kita tengok ada ke tak. Ha, ni. Ha, ni gambar cikgu. Nampak? Ini adalah gambar yang cikgu apa? Cikgu usaha kan. Jadi kau kena set a dream tau. Kereta tu memang legend. Memang legend. Siapa yang minat engine? Sebab cikgu minat gila engine yang mechanical tau. Ha, yang kereta-kereta sekarang cikgu tak apa minat sangat. Ha. Dan cikgu cari, cikgu tengok movie tu sampai cikgu tanamkan minat yang sangat tinggi lah eh, untuk dapatkan benda tu. Jadi cikgu harap it is same case happen dekat korang eh. Okay, so mungkin bermula hari ini korang boleh tanam satu impian, satu dream, apa yang korang nak miliki, apa yang betul-betul korang minat, kos apa yang sesuai untuk awak masuk kat universiti nanti. And then start print apa benda yang awak nak, letak di dinding. Hari-hari awak nampak awak akan buat yang terbaik. Okay, alright. So sebab tu cikgu belajar. Sebab cikgu dulu budak kelas belakang. Cikgu dulu belajar kat MRSM.
Awak tahu MLSM dia punya, dia punya fighter dia macam mana? MLSM, MLSM, siapa yang berada di MLSM dia tahu. Siapa yang duduk kelas belakang tak ada orang layan dia. Siapa yang duduk kelas depan cikgu akan tengok dia orang. Same kan, mungkin dekat sekolah yang biasa pun sama. Jadi cikgu di kelas belakang, cikgu fikir-fikir macam mana aku nak dapat, nak dapat 9A ni. Benda yang pertama sekali cikgu buat adalah cikgu simpan dreams. The dreams come true. Untuk aku miliki sesuatu tu, aku kena duduk di tempat yang teratas. Aku kena buat yang terbaik. Aku kena kena pilih course yang betul. Jadi cikgu buat usaha sehabis baik. Cikgu bukan orang yang pandai. Cikgu bukan orang yang pandai kalau awak nak tahu. Tapi nanti ada masa cikgu tunjuk result cikgu ke depan ni. Sebelum habis kelas ni cikgu tunjuk result SPM cikgu. Supaya is a motivation untuk awak semua eh. Cikgu dulu MRSM Kuala Kubu Baru. Is a motivation untuk awak semua buat yang terbaik. Banggakan mak ayah. Okay. Habis. Motivation session habis eh. Okay. Alright. Okay. Kita mulakan. Okay. Tengok betul-betul eh. Macam mana cikgu buat eh. Okay. So, macam biasa, indeks dengan algebra tak lari jauh. Sebab itulah step dia awak akan belajar ungkapan algebra, rumus algebra. Lepas tu awak akan masuk indeks. Make sure naik atas, awak akan darab 7x times 7 power of 2x equal to 49. Okay. Boleh? Okay, tengok eh. Tengok eh. Okay, so benda pertama sekali, bila awak buat indeks, pastikan base awak adalah sama. Cuba komen, cuba tulis. Sebelum buat indeks, pastikan base sama. Tulis kat komen. Cikgu nak lekat dalam kepala otak semua. Sebelum nak kira indeks, pastikan base sama. Sekali lagi tulis. Tulis kat komen. Tulis juga kat buku awak. Sebelum kira indeks, pastikan base sama. Base, ini base 7, ini base 7, ini base 49. Tak sama. Cuba komen semua, cikgu nak semua committed dan bagi a good response. Sebelum kira indeks, pastikan base sama. Sebelum kira indeks, pastikan base sama. Sebelum kira indeks, pastikan base sama. Jadikan dia zikir, zikir akademik awak eh. Sebelum nak kira indeks, pastikan base sama. Okey. Tasnim dah tulis, Jihar dah tulis. Mana yang lain? Cepat cikgu nak. Sebelum kita start, sebelum cikgu nak masuk betul-betul indeks ni, kalau benda ni tak tangkap kat dalam awak punya mind, awak akan jadi berat. Sebelum kira indeks, Izzatul, okay, bagus, very good. Sebelum kira indeks, base pastikan sama. Okay, jadi cikgu akan samakan ya. 7x equal to 7 power 2 of x equal to 7 squared. Okay, Intan, Ikrams, very good. Very good, very good response. InsyaAllah, kalau korang stay macam ni hari-hari, cikgu tahu. Cikgu dapat nampak sebab cikgu dah ajar hampir 8 tahun. Cikgu dapat tengok budak ni boleh pergi jauh atau budak ni tak boleh pergi jauh. Ha. Student yang boleh pergi jauh dengan pantas, yang pertama sekali dia very good response. Dia buat sekecil-kecil benda yang yang cikgu dia suruh buat. Contoh pergi ambil buku, pergi ni ni, jangan ni ni. Ha, buat benda sekecil-kecil benda dan dia bagi a good response yang cikgu tengok ah. Ha. Student yang serius nak berjaya, dia very good response. Okay? Alright. So, bila base dah sama, bila base dah sama, bila base dah sama, abaikan base. Bila base dah sama, dah sama, abaikan base. Cikgu go very slow ni, siapa tak dapat tangkap lagi? Mungkin kena minum air yasin eh. Bila base dah sama, abaikan base. Tulis dulu kat komen. Bila base dah sama, abaikan base. Sekali lagi tulis. Semua tulis. Bila base dah sama, abaikan base. Tulis kat komen. Bila base dah sama, abaikan base. Dua benda ni zikir ni awak kena. Ni zikir akademik awak lah. Bukan zikir kehidupan awak lain lah kan. Bukan subhanallah, subhanallah. Itu adalah zikir jiwa kita. Hari-hari kita kena zikir. Ini adalah zikir akademik untuk indeks. Bila base dah sama, abaikan base. Bila base dah sama, abaikan base. Bila base dah sama, abaikan base. Tolong, tolong lekat di dalam mind awak. Sebelum kita nak pergi go through question yang, sebelum kita nak go through question yang berat-berat. Okay, cun. Alright.
So, okay. So, apa cikgu buat? Abaikan base, maksudnya bila darab, kuasa kita tambah. Betul? Terbalik je. Okay, so juga ke X, tambah 2X sama dengan 2. Soalan suruh kita buat X. Maksudnya soalan suruh cari perkara rumus. Kan? So, ada X, ada X. Ini dia pergi balik kepada rumus algebra. Okay? Ada X, ada X. Cikgu faktor kan? Satu. Eh, tak payah cikgu faktor kan? X tambah 2X cikgu akan dapat 3X per 2X sama dengan 2 per 3. Okay, settle. Settle. Okay? Alright, cikgu pergi kepada soalan yang berat lagi. Bila base dah sama, abaikan base. Okay, it's very good. Thank you to Zahira, Intan Iwani, Izatul, Zul Azrai, Nurul Jiha, Tuan Hanis. Very good. Very good response. Okay. Okay, so cikgu pergi kepada soalan yang best. Bila base dah sama, abaikan base. Okay, awak dah dapat rezeki tu. Okay, apa jadi kalau... Okay, tak apa. Okay, so cikgu pergi kepada yang ni pula. M kuasa 3 darab negatif 2 bahagi M negatif 5. Base dah sama. Base dah sama. So, tak payah dah. Okay, sekarang ni bracket kena buang. Bila bracket, kuasa darab. Bila darab, kuasa tambah. Bila bracket, kuasa darab. Bila darab, kuasa tambah. Okay, Shazana, it's very good. Thank you. Bila ada bracket, kuasa darab. Bila ada bracket, kuasa darab. Ha. Indeks ni dia banyak zikir. Indeks ni banyak zikir. Sebab dia banyak yang sangat disiplin. Bila ada bracket, kuasa darab. So, awak akan buat M negatif 6 bahagi M negatif 5. Base dah sama. Base dah sama, abaikan base. Okay. Tadi, awak tengok question tadi. Bila ada sama dengan... Tengok question tadi. Bila ada sama dengan, awak dah tak payah tulis 777 ni lah. Terus, cikgu tulis X macam ni terus. Okay. Tetapi, bila tak ada sama dengan... Ni tak ada sama dengan ni. Tak ada kat sini. Okay, bila tak ada sama dengan, tulis je balik awak punya base. Tulis je. Negatif 6 tolak negatif 5. Okay, bahagi kuasa tolak. So, M sama dengan negatif 6 tambah 5. So, M sama dengan negatif 1. Jangan tinggal macam ini. Tolong jangan tinggal macam ini. Indeks dia sangat bencikan negatif. Indeks dia sangat bencikan negatif. Indeks dia sangat bencikan negatif. Ha, tu dia kat komen. Kalau awak nak ingat lah. Dia, awak, kalau awak nak senang ingat, awak akan tulis. Jadi, in order untuk matikan negatif, awak akan buat 1 per M. Kuasa 1. Nak tulis kuasa 1 boleh, tapi kalau nak nampak pro, tak payah tulis. 1 per M. That's all. Okay? Dapat? Okay, ini adalah question number 2. It's very basic, cikgu go. Cikgu harap korang dapat lah eh. Cikgu harap korang dapat lah. Tak adalah pelajar-pelajar yang ada sangkut lagi. Indeks sangat benci negatif. Betul. Cikgu bukan main-main ni. Cikgu bukan ajar korang ilmu main-main ni. Ilmu yang betul-betul. Walaupun dia nampak macam main-main. Tapi benda ni yang akan bantu korang nanti. Okay. Alright. Okay. Kita akan pergi. Kita akan go through. Okay. Kita akan go through soalan yang awak tak dapat samakan base pun. Tadi saya cakap indeks, base mesti sama. Indeks, base mesti sama. Apa jadi kalau soalan tu kita tak boleh samakan base? Apa kita nak buat? Okay, ini masuk kepada special case. Special case. Pastikan. Video ini cikgu tak delete. Live ni cikgu tak delete. Pastikan awak share dekat wall awak. Wall awak sebagai untuk awak ulang kaji nanti. Sebab apa? Sebab cikgu ajar ni banyak. Sebab kita bukan dekat tuition. Dekat tuition, awak ada buku. Cikgu bagi awak buku. Jadi kalau dekat live ni awak tak ada buku pun kan. Awak salin je kan. Okay, so soalan dia macam ni. 8 P 3 kuasa 2 darab P negatif 1 per 2 bracket 1 per 3. Ada bracket, matikan bracket tu. Betul. Okay, benda yang pertama sekali. Ini kuasa eh. Tengok ni, ni kau nombor eh. Ni kuasa. Kuasa 3. Okay. So,
P adalah base dia, base kita adalah PP. Tiba-tiba ada 8 dekat sini. Apa kita nak buat? Tadi cikgu cakap, cikgu dah cakap lah, oh, bila nak buat index base mesti sama, bila nak buat index base mesti sama. Tiba-tiba base ni tak sama lah pula. Okay, bila tak sama, apa yang cikgu buat? Tengok. Bila tak sama, apa yang cikgu buat? Yang pertama, cikgu akan cuba kecilkan 8 tu. Okay? Yang pertama, cikgu cuba kecilkan 8 tu, cikgu akan dapat 2 per 3. Okay? So, P 3 per 2 darab P negatif 1 per 2. Okay, cuba perhatikan mata awak rapat-rapat. Perhatikan mata awak rapat-rapat di titik tu. Nampak cikgu buat titik ni? Okay. Titik ni maksudnya 8 dengan P dalam keadaan darab. Dalam keadaan darab. Jadi awak akan buang dia. Buang titik tu, dia akan jadi darab. Okay. So base kita sekarang ni 2. Macam mana awak nak samakan dengan P? Tak akan boleh sama. Sampai kiamat pun awak tak mampu nak samakan. Betul? Boleh? Sampai kiamat pun awak tak mampu nak samakan. Jadi bila tak boleh sama, just leave it. Leave it. Jangan kacau calculation dia. Jangan nak tambah. Cikgu cakap tadi, bila nak kira index base mesti sama. Bila base tak sama, tak payahlah kira. Dapat? Dapat? Cikgu cakap sekali lagi eh, untuk index, untuk mengira di dalam index, pastikan base sama. Tapi bila base tak sama, nak buat apa? Tak boleh nak kira lah. So tak payahlah kira. So apa yang cikgu buat? Cikgu pecahkan bracket. Cikgu pecahkan bracket. 2 darab 1 2 2 kuasa 3 darab 1 per 3, cikgu akan dapat, cikgu akan dapat 2 kuasa 1 darab dengan P. 3 kuasa 2 darab 1 per 3 berapa? 3 kuasa 2 darab 1 per 3 berapa dapat? Dapat 1 per 2 kan? Betul tak? Ke tak? Negatif 1 per 2 yang ni eh, cikgu buat ni eh, negatif 1 per 2 darab 1 per 3 dapat P negatif 1 per 6. Okay? Boleh? Betul lah cikgu kira eh? Kalau cikgu kira. Okay, jadi dua ni base tak sama. Abaikan dia. Abaikan dia. Abai buat tak tahu juga dia. Ha. Nombor dua ni macam budak kelas belakang lah. Macam nasib cikgu dulu. Cikgu dulu budak kelas belakang. Jadi tak ada orang hirau kan cikgu pun. Nak kira tak boleh, tak boleh buat apa. Macam cikgu dulu budak kelas belakang. Cikgu dulu belajar dekat MLSM dulu. Bila budak kelas belakang dia sangat pressure. Maksudnya nobody care. Dahlah dia duduk asrama. Dahlah dia duduk asrama yang pertama ya. Adalah duduk asrama, lepas tu kelas belakang. Awak bayangkan tak berapa teruk orang layan kita. Kalau awak sekolah harian, awak kelas belakang, at least awak ada awak punya parents untuk awak luahkan perasaan awak. So nombor 2 ni jangan kacau dia. Alright, so 2 kuasa 1. Okay, so yang ni darab, P ni kira lah sebab P ni base sama. 1 per 2 tambah negatif 1 per 6, berapa? Dapat 1 per 3. Dah, tak boleh tambah. Biarkan dia. Tinggal jawapan macam ini. Senang ataupun susah? Senang ataupun susah? Senang ataupun susah? Simple calculation juga buat untuk korang. Okay? Sebab apa 2 kuasa 1? Sebab apa 2 kuasa 1? Sebab 3 ni cikgu darab dengan 1 per 3. 3 per 2 ni cikgu darab dengan 1 per 3. Negatif 1 per 2 ni pun cikgu darab dengan 1 per 3. So dapatlah 3 darab 1 per 3 cikgu dapat kuasa 1. Okay, senang gila. Okay, semua cakap senang. Kita akan pergi soalan yang paling susah sekali dekat dunia. Nak ke soalan paling susah sekali dekat dunia? Okay, cikgu bagi soalan yang paling susah sekali dekat dunia eh. Okay, tengok betul-betul. Yang ni cuba awak tengok betul-betul. Cikgu bagi masa 10 saat. Ini adalah jawapan akhir kita. 9876543321 habis. Okay, kita go through untuk question. Okay.
M kuasa 3, N negatif 2 kuasa 3 bahagi M negatif 1, N negatif 5 kuasa 2. Okey, syarat yang paling utama sekali adalah base mesti sama baru boleh kira. Base mesti sama baru boleh kira. Sekarang ni awak ada dua base yang berbeza. Pastikan awak tambah dan tolak hanya dengan kawan-kawan dia. Hanya base yang sama awak boleh buat pengiraan. Base yang tak sama awak tak boleh buat pengiraan. So yang pertamanya awak buanglah bracket. 3 darab 3 awak akan dapat M kuasa 9 darab. Ingat kat sini adalah titik. Awak kena tulis darab. Darab. So N negatif 2 darab 3 awak akan dapat negatif 6. Ni darab sini. So bahagi. Dia takkan tulis eh. Dia takkan tulis awak kalau betul-betul awak student cikgu. Betul-betul awak nak belajar dengan cikgu. Awak dengar dan ikut satu persatu. Sebab cikgu dah lalui semua dah liku-liku dalam matematik ni. Cikgu dah lalui semua dah. Cikgu dah lalui semua dah kesilapan-kesilapan ni. Jadi bila cikgu cakap ni, awak kena tulis darab, tulis darab. Negatif 1 darab 2, awak akan dapat negatif 2, awak akan tulis darab. N dapat 10. Boleh? Boleh. Okey. Jadi, apa kita nak buat sekarang? Apa kita nak buat sekarang ni? Jadi, kita akan buat pengiraan based on kita akan buat pengiraan based on apa? Base yang sama. Kita akan buat based on base yang sama. Jadi, ini M kuasa 9. Bahagi M2. Ni M ni kawan dia. Ni kawan dia. Ni kawan dia. So, sini ada bahagi. Kalau bahagi adalah tolak. 9 tolak negatif 2. Boleh? Boleh? Darab. N. Negatif 6 tolak. Tolak ni maksudnya bahagi eh. Negatif 6 tolak 10. Cikgu masih tulis darab di sini. Siapa tak tulis darab, dia akan berselerak otak dia nanti. Berselerak otak dia. Otak dia macam ni. M dengan N ni darab ke? Apa eh? Apa simbol dia eh? Ha, jadi macam tu nanti. Ha, cikgu dah lalu dah kesilapan yang lalu. Cikgu tak nak student-student cikgu lalui benda yang sama. Cikgu bagi base warna pink ni. Ni belakang ni warna pink sebab ada student request warna pink. Untuk kelas esok, cikgu nak tanya korang. Korang nak belakang ni warna background warna apa? Okay, alright. So, cikgu akan tulis darab balik. Okay, so M 9 tambah 2. Ni negatif-negatif positif. Awak akan dapat 11. Darab dengan N. Negatif dengan negatif. Awak akan dapat negatif 16. Okay, alright. So, jawapan akhir nak tinggal macam ni boleh. Ataupun nak tinggal macam ni pun boleh. Dengan macam ni boleh. Tak ada masalah. Which one yang awak suka? Okay. So kejap lagi kita akan bincang background apa yang awak nak untuk kelas esok. Sebab background belakang ni sangat penting lah. Sebab ada yang suka warna pink. Cikgu layankan je lah korang warna pink. Okay. So kita pergi kepada question yang seterusnya. Lepas tu cikgu bagi awak cuba buat. Okay. Soalan ni okay eh? Soalan ni okay ke? Boleh cikgu proceed untuk question lain. Soalan ni awak faham ataupun tidak? Soalan ni awak faham ataupun tidak? Boleh cikgu proceed for next question. Okay, alright. So, kita go for next question. Okay, 9 P kuasa 3 Q squared darab 1 per 3 P negatif 2 Q negatif 1 3. Okay. So nampak ada berapa banyak base. Ada 3 base kat sini. Ada 3 base di sini. Ada 3 base. Allah mak, weti pula nak habis lah. Okay, ada 3 base kat sini. 3, ada 9, ada P, ada Q. Ada banyak lah. Okay, so cikgu akan kecilkan dulu. Kecilkan dulu eh. 3 kuasa 2 dapat 9. Betul? P kuasa 3 Q kuasa 2 square darab. Cikgu tak suka fraction. Cikgu tak suka fraction. Jadi
Alamak. Cikgu tak suka fraction. Jadi benda yang pertama, cikgu naikkan 3 ke atas. Negatif di dalam pengiraan tak apa, tetapi jangan jawapan akhir awak di dalam indeks awak letak negatif. Itu adalah kesalahan. Itu adalah crime yang paling besar awak buat. Itu adalah jenayah matematik. Jangan buat jenayah matematik. Okay, alright. So, bracket balik. P, negatif 2. Q, negatif 1. Jangan skip step cikgu buat. Okay, buang bracket. 2 darab 2 cikgu akan dapat 304. Darab P, 3 kuasa 2 cikgu akan dapat 6. Q, 2 darab 2 cikgu akan dapat 4. Darab. Okay, negatif 1 darab 3 awak akan dapat 3 negatif 3. Okay, darab. Darab eh. Jangan tak tulis darab. Tak tulis darab, otak awak akan berselerak. Cikgu dah lalui benda ni. Cikgu tak nak anak-anak didik cikgu lalui benda sama. Cikgu lalui dulu. Sebab cikgu dulu ambil mat. Lagi ya berat. Korang pun ada ambil mat kan dalam ni kan. Korang tahu dia punya berselerak tu macam mana. Otak berselerak kan. Q negatif 3. Nampak? Sangat comel. Sangat cantik. Dan sangat padu. Okay, jadi awak tambah dengan family base yang sama. 3 dengan 3. So 3 kuasa 4 tambah negatif 3. Settle. Ha, padam macam tu. Okay, tulis darab. P, 6 dengan negatif 6. 6 tambah negatif 6. Okay, settle. Okay, tarab. Q, 4 tambah negatif 3. Mati. So, jawapan akhir awak, awak akan dapat 4 tolak 3, awak akan dapat 3 kuasa 1 lah. Eh? Darab 6 tolak 6, awak akan mati terus. 6 tolak 6, kosong. P kuasa kosong. Okay? Darab Q, 4 tolak 3, awak akan dapat Q kuasa 1. Okay, jadi tolong perhatikan betul-betul dan tolong jawab. Ah, betul. Intan Iwan ni cakap. Jawapan akhir indeks jangan letak negatif. Itulah jenayah matematik eh, nampak. Jawapan akhir indeks jenayah matematik. Jangan buat jenayah matematik eh, tolong. Okay, so semua cuba tekan kalkulator. Pegang kalkulator sekarang. Cikgu nak buat satu benda. Cikgu tahu semua orang dah dapat jawapan. Cikgu nak buat satu benda. Tengok betul. Berapakah nilai 9 kuasa kosong? Tekan kalkulator. Berapakah nilai 9 kuasa kosong? Berapakah nilai 9 kuasa kosong? Come on. 9 kuasa kosong, berapakah nilainya? Cikgu nak tahu. 1. Betul? 1. Jawapannya adalah 1. Farina jawab sah. 1. Jadi kalau P kuasa kosong, hati-hati anak-anak. Hati-hati. Apa cikgu nak cakap ni? Jangan buat macam ini. P kuasa kosong kosong. Nah, mampu. 3 kuasa kosong, so jawapan akhir awak adalah kosong. Jangan macam ni. Hati-hati anak muda. Hati-hati. Okay, jadi kalau P kuasa kosong adalah 1, 3 kuasa 1 darab 1 sama dengan Q kuasa 1. Kalau 9 kuasa kosong adalah 1, P kuasa kosong pun adalah 1. Boleh? Kalau P kuasa kosong adalah 1, 9 kuasa kosong pun tetap 1. So jawapan akhirnya adalah 3Q. Okay, settle. Okay, kita go kepada nak soalan lagi tak? Sebab kita ada satu, kita ada 4 minit lagi sebelum kelas kita berakhir. Nak soalan lagi ke tak? Sebab ni cikgu nak main fraction sikit. Sebab esok kalau awak jumpa cikgu esok, kelas esok, awak dah tak terkejut. 3Q, ya betul. Intan, jawapannya adalah 3Q. Okay, nak main fraction ke? Kita end kita punya kelas hari ni kat sini je. Nak satu lagi fraction. Ni fraction.
Okay, nak eh? Boleh eh? Okay, cuba buat satu soalan and then habis kita punya kelas. Kalau kuasa kosong adalah satu. Yes, betul Ikram. Apa-apa kuasa kosong adalah satu. Okay, fraction 2M kuasa 3 darab bracket 3M squared darab 3. Salin soalan. Ini dah berat lah ni. Okay, alright. Tengok, betul-betul. Soalan ini ada fraction. Cikgu sangat tak suka. Bila melibatkan algebra, cikgu sangat tak suka ada fraction. Sebab dia akan semak otak awak. Otak awak akan jadi semak. Awak pernah tak alami? Awak balik sekolah. Awak balik sekolah. Ini bukan student asrama. Kalau student asrama sebab sebelum keluar hostel, kena kemas katil. Okay, yang mana bukan student asrama, mungkin awak balik sekolah, bilik awak berselerak. Otak awak pun akan jadi semak sebenarnya. Awak nak selerak gila. Maksudnya berselerak bila awak buku tak tutup. Ada pinggan mangkuk, ada cawan, air tak habis, ada cadar, selimut, semua berselerak. Okay? Jadi, kita kalau buat matematik, benda pertama sekali, syarat utama dia otak kita tak boleh semak. Jadi bila ada fraction, otak awak akan jadi semak lah. Sebab ada dua layer. Ada dua layer. Jadi kalau kat dalam algebra macam ni, x per 2 sama dengan 5, awak boleh naik macam ni, betul? Darab terus daripada 2 layer ni, daripada fraction, awak boleh dapat x sama dengan 10. Awak boleh naik terus, 2 naik atas, awak boleh darab. Tapi case dia dekat dalam index, awak nak naik kat mana? Sama dengan pun tak ada. Sama dengan pun tak ada, macam mana awak nak naik kan? Okay. Okay, ini cara cikgu nak buang fraction. Ini yang cara yang paling genius sekali lah. Okay, so 2M kuasa 3 darab dengan, okay, bracket 3M kuasa 2. Jangan buka bracket lagi, buang fraction dulu. Fraction ni akan semakkan otak kita. Fraction ni awak tak boleh nak pindah naik atas sebab tak ada sama dengan. Jadi macam mana awak buat? Awak tukar jadi bahagi. Kan settle? Entah, ini cara paling genius sekali kat dunia. Okay, alright. Ha. Continue macam tu. Kan? Kan dah jadi satu lane. Bila jadi satu lane, buka bracket. Buka bracket. 2M kuasa 3 darab dengan 3 kuasa 9. 3 kuasa 9 pula. 3 kuasa 3 darab dengan M kuasa 6. Okay. Bahagi dengan, ini cikgu tukar jadi 3 kuasa 2 eh. Boleh? Cikgu tukar jadi 3 kuasa 2 eh. Okey, 1 per 2 darab 2, awak akan dapat 3 kuasa 1. M awak akan 8 darab 1 per 2, awak akan dapat 4. Okey, kat sini darab eh. 2 kuasa 1. Okey. Awak tengok eh. Nombor 2 ni dia tak ada kawan. Tak ada kawan, tinggal dengan dia seorang-seorang. Buat apa nak kacau dengan dia? Dia kan budak kelas belakang. Macam tu lah. Tak kacau dia, biar dia seorang-seorang kat situ. So M 3 tambah 6 darab kan, darab cikgu tambah 3 tambah 6 tolak 4. M settle. Okay, darab 3 pula. 3 kuasa 3 bahagi cikgu kena tolak 1. So awak akan dapat 2 kuasa 1 darab 6 tambah 3, 9, 9 tolak 4 adalah 5 darab 3 kuasa 2. Okay, alright. Betul? Boleh? Okay, jadi sini awak akan dapat 2. Sini awak akan dapat M5 dan sini awak akan dapat 9. Bila jawapan akhir jenayah yang kedua yang awak akan buat adalah awak tinggalkan jawapan awak macam ni. Ini adalah jenayah mandatory, penjara seumur hidup. Jenayah akademik yang awak buat. Okey, jadi pastikan bila dah siap macam ni, pastikan nombor yang boleh darab, awak darab 18 M kuasa 5. Boleh? So itulah jawapan akhirnya.
Kalau tak ada sama dengan, buang fraction dulu. Yes, betul. Kalau tak ada sama dengan, buang fraction tu, ganti dengan bahagi. That's all. Okay. Alright. Boleh? Boleh? Dapat sesuatu ataupun tidak dalam kelas kita, walaupun hanya di dalam live kita tak dapat bertemu di depan-depan, cikgu harap kalau ilmu ini berkat, dia akan lekat dalam jiwa awak sampai ke akhir hayat. Andai kata ilmu ini tidak berkat, awak cuba fikir-fikirkan balik. Kalau awak asyik lupa je sesuatu yang awak belajar, mungkin ada kesilapan yang berlaku sewaktu sesi akademik awak yang berlaku. Contohnya sewaktu cikgu belajar dulu, atau cikgu ambil SPM dulu, cikgu duduk pelik kenapa AdMed cikgu tak dulu lulus. Masalah terbesar dia adalah nombor yang boleh darab kena darab. Yes, very good. Adalah awak dengan cikgu awak is not good lah, eh. Ada hubungan awak dengan cikgu awak is not good. Jadi keberkatan tu susah sikit. Okay. Alright. So inilah jawapannya. Cikgu harap untuk kelas hari ini awak, ini sebab ini kelas basic, awak share dekat wall awak supaya awak tak lupa. Cikgu tak akan delete live ni supaya awak boleh buat ulangan tanpa had. Cikgu doa-doakan apa cikgu, ilmu cikgu sampaikan hari ini adalah berkat. Bila berkat, dia akan tanam dalam jiwa awak sampai ke akhir hayat. Okay, buat step by step. Cikgu dah ajar step by step. Andai salah satu step awak tak ikut, awak akan kelam kabut nanti. Awak akan kelam kabut nanti nak jawab. Okay, cikgu akan tinggalkan awak dengan satu homework. Cikgu akan tinggalkan awak satu homework dan cuba jawab dan hantar jawapan dekat dalam grup Algebra, UCA Algebra. Siapa tak ada grup PM, cikgu akan masukkan dalam grup. Okay, cikgu bagi satu homework, buat dalam masa 5 minit terus hantar. Bukannya homework lah, awak ni awak punya praktik. Awak ni kalau dengar homework kan macam down sikit kan. Ini bukan homework lah, ini untuk awak punya, awak punya ni, awak punya latihan. Okay. Oh, baru faham. Nak kira ni baru tahu macam mana nak buat biar tak pening. Ya, betul. Sebab index ni banyak sangat disiplin dia, awak akan jadi pening. Okey, awak tengok benda pertama, masalah dia adalah ada fraction, jadi tukar dia jadi bahagi. Tukar dia jadi bahagi. Okey? Alright. So screenshot that question. Tolong tulis sekarang, dan siapa yang hantar latihan ini, cikgu yakin index dia tak akan lupa sampai bila-bila. Okey? Alright, so sampai sini saja kita punya kelas. Cikgu doakan semua dapat hantar homework ini di dalam grup UCA Algebra. Siapa yang tak ada grup, komen dekat ni, nanti cikgu akan bagi dia link untuk masuk dalam grup UCA Algebra. Alright, so that's all for today. So siapa yang nak tahu lebih lanjut berkenaan dengan Aster, boleh pergi kepada kita punya website lah, www.aster.edu.my. Dekat situ semua program Aster yang ada. Andai kata awak berminat ataupun nak join kita punya club, nak join perjuangan Aster, insyaAllah boleh tengok kat website. Semua ada di situ. Student-student cemerlang semua ada kat situ. Cikgu nak awak tonton semua pelajar-pelajar yang cemerlang yang ada kat situ supaya awak punya motivation. Diorang pun dulu tak pandai mana pun. Diorang dulu tak pandai mana pun. Ha, macam mana diorang boleh score adalah diorang ikut step apa yang cikgu bagi. Okay, so that's all for today. Bye-bye. Or no more. Kau nak tengok ke result SPM cikgu? Nak ke? Ke esok? Esok ke esok cikgu tunjuk, eh? Cikgu tunjuk result SPM. Kau ingatkan cikgu? Kau nak tengok petang ni? Cikgu tunjuk, kau akan terduduk nanti. Ha? Ini apa yang cikgu fight for. Bila cikgu kelas belakang, cikgu punya determination tinggi. Nak tengok, eh? Nak tengok. Okey, sekejap lagi. Cikgu bila sebelum cikgu tunjuk, cikgu cerita, eh, macam mana cikgu boleh dapat result tu. Bukan cikgu nak bangga-bangga kan. 9A tetap 9A. Semua orang 9A. 9A tetap 9A. Semua orang adalah 9A. Semua orang senang dapat 9A. Jadi apa cikgu buat? Aku nak kena dapat 9A+. Tapi cikgu tak dapat 9A+. Okay, jadi determination kita tu kena tinggi. Apa kita nak dapat result 9A ni, kita nak buat apa? Okay, so cikgu tunjuk, eh.
Tunjuk ke korang eh. Sama. Nampak eh. Ni kan nama cikgu eh. Pak Wajid Din Muhammad. Ni lah cikgu ni yang balik SM eh. Oh, tengok tu. Cikgu tak ambil tak banyak subjek. Ni kat cikgu bilik lah eh. Buat result expect cikgu. So as a determination untuk korang. Cikgu punya fizik dengan ni tak A+. Cikgu punya math, matematik, nampak. Berapa A+ plus cikgu dapat. So itulah cikgu cakap eh. Determination korang kena kuat. Macam mana nak dapatkan result yang bagus itu adalah based on jiwa korang sendiri. Based on jiwa korang sendiri. Oh, esok guna background warna turquoise. Okay, Ikram. Ikram request warna turquoise eh. Okay, esok tinggalkan pakai background warna turquoise. Okay, alright. Dapat ace. Okay, saya doakan semua yang menonton. InsyaAllah, buat yang terbaik. Buat yang terbaik. Pastikan keberkatan itu ada. Jangan ada masalah dengan guru awak. Jangan ada masalah dengan guru awak. Okay. Sejak SPM tu memang cikgu tampal dalam bilik cikgu supaya semua student yang masuk dalam bilik cikgu is a motivation untuk awak semua. Kalau cikgu yang kelas belakang pun boleh dapat, apatah lagi awak yang kelas depan. Kalau cikgu ni dah lah kelas belakang, tak ada orang ambil tahu pun. Eh? Yes. Okay, alright. Okay, bagi cikgu sekarang result tu hanya sebagai bukti untuk yang mana kelas belakang awak pun boleh dapat. Yang mana kelas depan apa tak lagi. Okay, alright, so sampai sini saja. Jumpa lagi pada esok hari. Andai kata sepanjang sesi akademik ada terkasar bahasa, cikgu ada terkasar bahasa, cikgu mohon 10 jari, mohon maaf, mohon ampun. Andai kata ilmu yang cikgu bagi ni betul-betul berguna untuk awak, cikgu halalkan dari hujung rambut sampai ke hujung kaki. Cikgu doakan awak sentiasa dicucuri rahmat, mendapat hidayah, terus fokus dan belajar. Jadikan COVID-19 ini sebagai perang kita yang paling terbesar. Jangan jadikan alasan COVID-19 ini adalah alasan utama kita tak berjaya untuk tahun ini. Okay, that's all. Bye-bye. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.